الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tamanya saya selaku pengurus masjid dan AJK-AJK-nya ingin mengucaplah selamat menyambut bulan Maulidur Rasul 1439 Hijrah kepada semua ahli-ahli Korea di kampung ini atau kampung-kampung yang berhampiran dan juga di seluruh Malaysia dan dunia. Masjid Tok Jamal mengucapkan selamat menyambut bulan Maulidur Rasul 1439 Hijrah bersamaan 217 Masih. Dan kita teruskan lagi dengan sesi kita, sesi kuliah minda, santapan rohani kita dengan meneruskan intipati ataupun kata-kata Syekh Dr. Aid bin Abdullah Al-Qarni dalam bukunya yang terkenal La Tahzan Dun Bisyan. Jangan bersedih. Dan ini kita akan sambung sekali lagi intipati keempat daripada 281 intipati, baru keempat ni. Sambung sikit lagi. Kata Syekh, mereka yang menangis sedih menatap masa depan adalah yang menyangka diri mereka akan hidup kelaparan, menderita sakit selama setahun dan memperkirakan umur dunia ini tinggal 100 tahun lagi. Maknanya kata Syekh ini orang yang beranggapan dia nak kaitkan dengan sedekah tu. Sebab ayat sebelum ini Syekh ini mendatangkan satu ayat daripada surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyaitanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan itu menjanjikan, menakut-nakutkan kamu dengan kemiskinan dan kepapaan jika sekiranya kita bersedekah ataupun menderma. Kata Allah Ta'ala, syaitan itu kerja dia tahu dah akan merosakkan anak Adam ini supaya tidak mengikut apa yang Tuhan suruh dan tak ikut apa yang Nabi suruh, buat apa yang Tuhan larang, apa yang Nabi larang. Maknanya syaitan kata dah, jangan sedekah. Kalau sedekah mu miskin, mu sedekah mu akan jadi apa, kata syaitan ini. Padahal orang yang sedar bahawa usia hidupnya yang berada di genggaman yang lain tentu tidak akan menggadaikannya untuk sesuatu yang tidak ada. Maknanya orang yang cerdik, orang yang ada akal, dia tak fikir benda tu. Bila janji Allah kata bila sedekah itu akan mendatangkan banyak pahala di akhirat, maka dia tak fikir dah apa yang orang kata, apa yang syaitan kata. Dia akan fikir janji Allah itu pasti benar, maka dia tak cari dah tu. Gitu kita nak, kata Syekh ni. Mana untunglah orang-orang yang beranggapan begitu dan mengabaikanlah apa yang orang kata, apa yang syaitan kata tu, jangan carilah. Untunglah mereka itu, kata Syekh ini. Biarkan hari esok itu datang dengan sendirinya. Janganlah kita menanyakan khabar beritanya, dan jangan pula kita menunggu waktu itu. Hari esok pasti akan mari sendiri. Esok pasti akan datang untuk kita. Jangan kita tunggulah, dia mari sendirinya. Sebab hari ini kita sudah sangat sibuk. Sibuk hari ini kita ni. Sibuk sangat kita hari ini. Kita takut kita mati esok. Bila kita mati esok, dengan cepat-cepat kita akan buat amal ibadat dengan sebaik mungkin, dengan sebanyak mungkin, mencari pahala banyak-banyak untuk bekalan di sana. Kenapa? Kita takut mati esok. Sibuk hari ini. Dan hindarilah angang-angang yang berlebihan. Tak boleh cara hal tu. Esok jangan cara. Pasti akan mari dengan sendirinya. Itu kata Syekh, intipati yang keempat. Masa depan akan datang dengan sendirinya. Habis itu. Masuk pula intipati yang kelima. Jadikan kritikan tajam sebagai penghormatan. Intipati Syekh ini dalam buku La Tahzan ini, tajuknya jadikan kritikan tajam sebagai penghormatan. Sang pencipta dan pemberi rezeki yang maha mulia acap kali mendapat cacian
dan cercaan dari orang-orang pandai yang tidak berakal. Maknanya bila kita terima musibah, ni Tuhan ni buat gini, ni Tuhan ni jadikan aku miskin, ni Tuhan ni buat aku jadi malapetaka. Itu orang-orang kata Syekh ni orang-orang pandai, orang-orang yang tak guna akal. Kata gitu. Padahal dia tak tahu dah, sebelum dia lahir itu Tuhan tentu dah mati mana, hidup mana, kahwin mana, anak bagaimana hidup dia, kaya ke miskin, daripada A tu Z tu Tuhan tentu belakang dah. Dia Lauh Mahfuz tu, tak ada cara tu, pasti akan marinya. Bila sampai masanya, sampai detiknya, pasti akan berlaku. Itu nak kabarnya. Kata Syekh ni, pandailah, kurang cerdiklah orang ini kalau kata gitu. Ni Tuhan ni, ni Tuhan ni, ni Tuhan ni. Bila betulnya, kata Syekh. Maka apa lagi saya, kata Syekh, kita sebagai manusia yang selalu salah dan selalu terpeleset. Kalau Tuhan pun kena gitu, manusia kita lah kita tengok. Mana gitu, nak kait ni dia buat perbandingan tu. Tuhan pun yang maha hebat, yang semua maha hak Tuhan. Kena juga Tuhan. Yang kita ni manusia ni yang tak salah, yang tidak pernah lupa, yang tidak pernah, pasti ada melakukan kesalahan. Apatah lagi kita. Kata Syekh tu, dia buat perbandingan. Dalam hidup ini, terutamanya jika kita seseorang yang selalu memberi, selalu memperbaiki, selalu mempengaruhi dan berusaha untuk membangun satu benda, maka kita akan selalu menjumpai kritikan-kritikan yang pedas dan pahit. Maknanya bila kita nak buat baik, pasti akan ada suara-suara yang kurang baik kita dengar. Itu maksud Syekh ni. Sebab itulah Nabi SAW, mana ada orang suka Nabi, benda betul. Nabi pergi dakwah, benda betul. Nabi buat itu benda betul. Sebab tu orang kafir Quraisy tak suka. Dia tawar Nabi kekayaan, dia tawar Nabi pangkat, dia tawar Nabi wang, kuasa, macam-macam lagi tawar kepada Nabi. Jangan sebar Islam, ikut yang diwarisi oleh keturunan dia tu menyembah berhala. Nak suruh gitu. Tapi Nabi tak buat gitu. Bila Nabi tak buat gitu, Nabi berada pihak benar, maka pihak yang tak benar ini tak suka Nabi. Itu nak kabarnya. Mana sama juga dengan kita ini, kalau suka memberi, suka memperbaiki suatu benda, nampak salah kita betulkan, kita mempengaruhi orang untuk buat baik, kita membangunkan satu betul jatuh rasa, kita baiki balik sudah dimolek, maka kita kena ingat, kita pasti akan jumpa kritikan-kritikan pedas dan pahit. Pasti ada. Manusia, dunia ini, lebih-lebih lagi dunia akhir zaman. Mungkin pula, kata Syekh, sesekali kita akan mendapat cemuhan dan hinaan dari orang lain. Pasti ada. Mana ada manusia suka tengok orang senang, pasti akan buat benda-benda untuk menjatuhkan dia tu. Mana ada orang suka tengok dia beli TV besar, tiba-tiba dia ngasut pula nak beli TV juga. Ketuk lelaki dia beli TV besar lagi, kerana sifat dendang, sifat busuk hati, tak boleh tengok orang lebih daripada dia. Itu dunia sekarang ini. Nak tak nak kita kena menghalangi juga. Dan mereka, kata saya lagi, tidak akan pernah diam mengkritik kita sebelum kita masuk ke liang lahat. Selagi mana kita tak masuk dalam kubur, selagi itulah mulutnya itu akan popak cakap kita, memburuk-burukkan kita. Manusia memang gitu. Lepas itulah seperti sebenarnya hamba cerita sebelum ni, manusia, Tuhan menciptakan manusia ini ada dua mata, dua tangan, dua belaka. Kenapa mulut satu? Sebab mulut itu suka mencerah orang. Lepas itulah bila mati, dibangkitkan di padang mahsyar nanti, mulut tak boleh cakap. Semua anggota kita cakap untuk membenarkan apa yang kita buat. Mulut, kalau boleh cakap mulut tu, dia akan menafikan belaka apa yang dia buat oleh kita ni. Tuhan tahu dah. Itu cerita. Menaiki tangga ke langit dan berpisah dengan mereka selagi mana kita hidup, selagi itulah kita akan sentiasa mendengar kritikan-kritikan yang kurang enak untuk kita. Apatah lagi kalau kita buat benda molek, pasti orang akan bunyi. Adapun bila kita masih berada di tengah-tengah mereka, mereka akan selalu ada perbuatan mereka, maka akan ada selalu perbuatan mereka yang membuat kita bersedih dan menitiskan air mata, mengalirkan darah kematian kita dan mengusik ketenangan kita. Bila kita berada dalam kelompok masyarakat,
dalam kelompok mereka pasti akan ada benda yang dia membuat kita terasa sedih, rasa tak gembira. Pasti ada. Teringat satu kisah manusia gini ni. Satu kasus, dua beranak, anak laki dengan ayah dia menaiki keledai. Ini kita biasa dengar dah ni. Ayah sifat dia siangkan anak, so anak naik keledai. Ayah jalan, bawa tali keledai, pergi jalan satu kampung. Sampai satu kampung, kata orang kampung, ayah apa? Bodoh apa yang kurang sopan, kurang akhlak, kurang taat kepada ayah. Ayah jalan kaki letih, anak senang nak terkebar. Turun. Ayah dengar gitu, ayah pun ambil anak untuk bawah. Anak tali pula, ayah naik. Sampai satu kampung pula, orang kata pula, warna ayah ni jenis tidak ada kemanusiaan ni. Anak tali jalan kaki, ayah tak sedap lah tu. Turun pula, dua-dua jalan terik lembut, terik kebar itu pula, keledai itu. Sampai satu kampung itu, orang kata keledai ada tak guna, tak bijak. Dua-dua naik keledai belaka. Sampai satu kampung, menyaksikan binatang pula. Semua salah, begitu salah, semua salah. Akhirnya pikul kedai tu. Orang kata bodoh pula. Jadi nak kabarnya, benda kita buat ini pasti orang kata. Pasti orang kata. Jadi kalau kita nak mengambil apa orang kata gitu, maka kita tidak boleh buat kerja kita. Buat gitu kata ni, buat gitu kata ni. Maka kata ramai, kata ulama, jika itu benda molek teruskan. Kalau itu boleh memberi manfaat kepada kita dan orang ramai, teruskan. Sebab yang menilai kita bukan manusia. Yang menilai kita adalah Allah Ta'ala. Yang memberi pahala kepada kita Allah Ta'ala, bukan manusia. Itu kata Syekh ini. Maka bila ada kita di tengah-tengah orang ramai, golongan ini pasti akan mencari kesalahan kita, mencari apa kelemahan kita, akan buat sebaik mungkin supaya kita jatuh berapa tak naik. Gitu. Perlu diingat, orang yang duduk di atas tanah tidak akan pernah jatuh. Dan manusia tidak akan pernah menendang anjing yang sudah mati. Syekh dia beri perumpamaan. Maknanya kalau anjing itu mati dah, kita cari dah. Duduk atas tanah pasti terjatuh. Syekh ini beri perbandingan. Ada pun mereka marah dan kesal kepada kita adalah kerana mungkin kita mengungguli mereka dalam hal kebajikan. Dibuat perbandingan. Kalau anjing itu hidup, pasti kita cara. Kalau anjing itu mati, tak cara kita. Kalau kita jatuh, dia suka sangat. Sebab apa orang cara kita? Sebab kata Syekh ini, kemungkinan satu, kita mengungguli mereka dalam hal kebajikan. Kita mengungguli mereka dalam hal keilmuan. Tindak tanduk kita atau harta kita lebih daripada dia. Dia tak ada, kita ada. Maka dia akan deki. Maka akan cari jalan untuk menjatuhkan kita, kata Syekh ini. Kemungkinan gitu. Lepas tu Syekh beri perbandingan, anjing mati, orang cara dah. Nak kabarnya, kalau anjing itu hidup, orang cara. Kalau mu hidup, kita kacau dulu. Kalau mati kita, orang cara kita. Selagi kita hidup, akan cari kesalahan kita, akan cari kelemahan kita untuk menjatuhkan kita. Jelasnya kata Syekh, kita di mata mereka adalah orang berdosa yang tidak terampun sampai kita melepaskan semua kurniaan dan nikmat Allah yang ada pada kita. Selagi mana ada kita punya kenikmatan, selagi mana ada kita punya kehebatan pada kita, selagi itulah manusia-manusia ini tidak akan termuluk, pasti akan mencari hak kita. Itu adab manusia. Lebih-lebih lagi dunia akhir zaman. Atau kata Syekh, sampai kita meninggalkan semua sifat terpuji itu, sifat suka tolong orang, sifat suka bantu orang, kita tinggal itu, baru dia senyap. Sebab kita mengungguli dia. Dan nilai-nilai luhur yang selama ini kita pegang teguh. Dan menjadi orang bodoh dan pandai dan tolong adalah mereka yang nak dari kita. Biar dia kacau kita, dia jatuh, ataupun jadi seperti mereka yang bodoh tolong. Sukalah. Maknanya lebih daripada dia, dia tak boleh terima. Kalau sama daripada dia, dia terima. Itu sifat manusia yang sudah berada pada dunia akhir zaman. Tidak boleh tengok orang lebih daripada kita, dia tidak ikut apa kata Syekh dulu. Kata yang pertama dulu, bersyukurlah apa yang ada pada kita. Jangan deki korang
Tuhan tentu dah. Kalau mu kaya, mungkin mu lala dengan aku. Kalau mu miskin, mungkin mu kufur dengan aku. Tuhan tentu dah. Maka Tuhan beri kita ini seada yang mungkin. Maka kata Syekh, jangan kita sibuk cakap orang, sibuk diri kita ni. Diri kita bercukuplah apa yang ada pada kita. Oleh itu, waspadalah terhadap apa yang mereka katakan. Kuatkan jiwa untuk mendengar kritikan. Kuatkan jiwa untuk mendengar cemohan. Kuatkan jiwa untuk mendengar hinaan mereka. Paling mudah, alhamdulillah, oleh pahala kita. Dan mudah-mudahan dia pun Tuhan buka ke hatinya untuk buat baik. Sebab Nabi sentiasa doa dengan Tuhan untuk beri hidayah kepada Pak Zainabi. Nabi sentiasa doa kepada Tuhan supaya Tuhan beri hidayah kepada pak saudara dia. Nabi seorang yang hebat, boleh mengislamkan Sayyidina Umar yang bekeng itu. Kenapa pak saudara Nabi Islam? Ada hebat, ada hikmah. Tuhan atur belaka dah. Nabi Nuh seorang yang hebat, kenapa anaknya itu tidak ikut dia? Nabi kata, Nuh kata, naik kapal dengan aku ni, naik kapal, jangan banjir akan aku belaka dah. Aku akan cari bukit tinggi, kata Nabi. Jangan naik bukit tinggi, semua kapal duk cari juga. Naik bukit tinggi, akhirnya terkap kapal. Anak Nabi. Ada sebab Tuhan gitu. Ada hikmah. Mana kita yang berakal ni, kena kaji lah. Kalau kita yang berakal ni tak kaji, kita jadi lebih hidup dari orang. Itu maksud Syekh ini. Bersikaplah laksana batu karang, tetap teguh berdiri meskipun diterpa butiran-butiran salji yang menderanya setiap hari. Batu karang ni dia tak boleh kena sejuk. Kena sejuk mati dia. Sifat dia. Tapi semakin kena benda pun dia tetap teguh, comel dalam laut tu. Dia beri perbandingan ni. Dan ia justru semakin kukuh kerananya. Artinya, jika kita merasa terusik dan terpengaruh oleh kritikan atau cemohan mereka, berarti kita telah meluluskan keinginan mereka untuk mengotori dan mencemarkan kehidupan kita. Kata Syekh, padahal yang terbaik adalah menjawab tadi. Kalau kita mampu untuk menjawab dengan berhemah, jawab. Kalau kita pun hang juga, sama macam dia juga. Gitu. Atau tindak balas kritikan mereka dengan menunjukkan akhlak yang baik. Senyum pak tu tengok Nabi. Nabi ni sallallahu alaihi wasallam, orang herdik ke, orang kata benda pun dia tak cara. Patutlah bumi Taif. Bumi Taif ni pada asalnya tidak ada orang Islam. Di baling batu, diberi taik sepal darah Nabi ni. Asal dulu cerita dulu bumi Taif. Sampaikan malaikat Jibril buat tawaran kepada Nabi. Ya Rasulullah, doa cepat, aku nak terbalikkan bumi Taif ni biar mati belaka. Nabi tak ikut apa yang dikata oleh mereka. Kata malaikat terhati. Kata lagi, kalau darah Nabi jatuh setitik ke bumi Taif, nescaya aku akan terbalikkan bumi Taif. Nabi suruh ke tak suruh ke, aku buat. Ada darah setitik nak jatuh ke bumi Taif, Nabi cepat-cepat leh selipa Nabi tu. Jangan sampai kena darah ke tanah. Nabi doa pula supaya doa Tuhan bukakan hati. Mungkin ayah dia hari itu tak Islam, mungkin akan datang cucu dia, cicit dia, dia akan Islam. Tengok sekarang bumi Taif, semua Islam belaka berkat doa Nabi. Nabi tak percaya. Kalau Nabi itu jenis orang sabar, pasti ketika itu malaikat menterbalikkan bumi Taif. Sama seperti mana bumi ni di Jordan tu, laut mati. Habis tu ceritanya. Nak gitu. Tapi kita sekurang-kurangnya ke arah itu. Boleh tak boleh, cuba dulu. Gitu. Kalau tak mampu, jawab dengan berhemah. Acuhkan saja mereka, kata Syekh, abaikan saja mereka itu. Jangan kita merasa tertekan oleh setiap angkara mereka untuk menjatuhkan kita. Abaikan saja. Mana apa mari kau doang, abaikan saja. Mampu jawab dengan berhemah. Tak mampu, senyum. Gitu. Sebab kata Syekh ini, kritikan mereka yang menyakiti itu pada hakikatnya merupakan ungkapan penghormatan kepada kita. Kata Syekh, dikritik kita, dikata kita penghormatan kepada kita. Satunya mampu jawab dengan baik.
Bila jawab dengan baik, menutup segala apa yang dikata oleh dia itu. Kalau tak mampu nak menjawab dengan baik, senyap, senyum, itu mencerminkan kita bukan seperti mana yang dikatakan oleh dia itu. Kata Syekh ni, yakni semakin tinggi darjat, semakin tinggi posisi kita yang kita duduk, maka akan semakin pedas dah kritikan itu. Semakin besar pakat, semakin banyak kuasa, banyaklah kritikan yang kita akan terima. Jadi ketua kampung, pengusaha, pengutua sekolah, khusus sejik, ketua-ketua benda lagi, makin banyaklah kritikan-kritikan panas, kritikan-kritikan pedas yang akan kita terima. Kalau kita ambil cakna belaka, maka tidak boleh buat kerja lah kita. Orang ni kata gini, orang ni kata gini, orang ni kata gini. Lebih betul. Lepas tu agama raja, buatlah itu benda itu. Kalau itu benda betul, benda baik, boleh mendatangkan pahala, boleh memberi manfaat kepada semua orang, teruskan kata agama. Mudah saja. Kita akan mampu menutup mulut mereka dan menahan gerakan lidah mereka. Yang kita mampu adalah hanya mengubur dalam-dalam setiap kritikan mereka dan bersikap acuh tak acuh terhadap mereka. Maknanya buat dek je. Dia ada buat dek, tegur macam biasa. Dia tak ada pun, kita nak cari dia. Jumpa, tegur salang. Jumpa, tegur salang. Nak cari musuh, jangan. Biasa saja. Buat tahu. Sebab yang inilah kita, bukan dia. Yang memberi kita, makan kita, bukan dia. Yang beri nilai kita, siapa, tak lain tak bukan Allah Ta'ala. Susah apa? Hidup kita ini kerana Allah. Waktu kita dalam sembahyang, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, mati kita semua kerana Allah, bukan kerana manusia itu. Sebab itu apabila Nabi Muhammad SAW wafat, Sayyidina Umar yang terkenal negaranya itu keluar pedang, pergi keluar rumah Nabi itu. Keluar rumah tu ramai orang duduk menangis ni. Siapa kata Nabi wafat, kebunuh dia, kata Sayyidina Umar. Lalu ditenangkan oleh Abu Bakar, sabar Umar, Nabi Muhammad telah wafat. Kalau kita sembah Nabi Muhammad, wafat Nabi Muhammad, sembahlah Allah, tak ke wafat. Tenang Umar, timbul hakikat Nabi sudah wafat. Nak gitu, abaikan saja, cuma-cumuhan, senyum saja. Dan cukup mengomentari setiap perkataan mereka sebagaimana yang diperintahkan oleh Ta'ala, kul mutu bighaizikum, matilah kamu dengan kemarahan kamu. Biarlah dia gitu, biarlah dia dengan kecerdikannya itulah bekek, biarkan dia lah. Kita doa ke Allah Ta'ala, buka ke hatinya itu, buka ke pintu hidayah untuk dia itu. Jangan dia sesak sampai bila-bila. Itu maksud dia itu. Bahkan anda kita juga dapat melawan perkataan mereka yang buruk dengan diam 1000 bahasa, dengan cara memperbaiki akhlak dan meluruskan setiap kesalahan kita. Kalau betul yang dikata oleh itu, kita betulkan kita balik. Apa yang dikata itu betul, maka kita beristighfar pada Allah Ta'ala, kembali cepat-cepat ke jalan yang asal, betul balik. Oh salah ni, betul dia kata itu, salah. Sebab nak tengok diri kita, jangan tanya kawan, tanya musuh. Musuh tahu kita ke mana. Kalau betul kata musuh tu, kita cek, bukan ni, ini nak menjatuhkan aku ni, bukan, jangan cara. Kalau betul dia kata tu, betul ni, maka cepat-cepat kita kembali ke pakai jalan, perbetulkan semula kesalahan kita. Itu kata Syekh, maksud saja tu. Dan bila kita ingin diterima oleh semua pihak, Syekh ni buat perbandingan. Dan bila kita ingin diterima oleh semua pihak, kita beranggapan kita buat satu benda itu pihak orang terima, dicintai oleh semua orang, terhindar dari semua celah, berarti kita telah menginginkan sesuatu yang mustahil terjadi dan mengangan-angankan sesuatu yang terlalu jauh untuk diwujudkan. Maknanya mustahil, kata Syekh. Janganlah kita sangka, kita buat tanggapan, kita buat anggapan kita ini buat satu benda itu orang terima belaka. Jangan terima buat gitu. Pasti ada orang yang tak terima. Buat baik, kita buat gini, pasti ada orang terima.
Jangan kita mengimpikan buat gitu semua orang terima. Mustahil kata Syekh ini, dan mustahil terjadi, dan mengangankan begitu pasti tak akan berlaku. Pasti akan ada orang yang mengkritik, orang yang mencemooh kita, orang yang mengherdik kita, orang yang memperlekehkan kita, orang yang menjatuhkan kita, pasti ada. Semakin tinggi jawatan dia, semakin banyak kita akan dapat. Itu intipati dalam buku La Tahzan. Jangan bersedih, don't be sad. Kerana Dr. Aid bin Abdul Aqarni, intipati yang kelima. Daripada 280 lebih intipati, baru kelima ni. Banyak lagi intipatinya. Jadi setakat hari ini 1, 2, 3, 4, 5 kita telah belajar, kita telah dengar, maka buatlah kesimpulan untuk 5 topik ini. Perbaikilah diri kita, insaf diri kita. Tidak ada orang hebat, tidak ada orang betul belaka, pasti akan ada orang salah. Tuhan suka orang salah, Tuhan suka orang yang melakukan kesalahan. Bila dia salah, dia sedar dia salah, dia cepat-cepat kembali ke pangkal jalan. Tuhan benci orang salah, dia tahu dia salah, jawab dek je. Alah, aku ni masih muda, umur masih panjang. Siapa kata kau ni mati, budak sekolah menengah mati accident Cipang tu? Maknanya mati itu boleh datang dengan tiba-tiba. Kita dengar hari Jumaat, mati itu datang cara tiba-tiba, tanpa mengenal sesiapa, tua ke muda, besar ke kecil. Kira bila mati datang, tak akan kurang, tak akan lebih saat, pasti berlaku mati itu. Maka 1, 2, 3, 4, 5 ini topik hari ini ni, maka insafilah diri kita. Yang paling penting, bersyukurlah apa yang ada pada kita. Lepas itulah kita takut tengok orang tu kaya, kita nak kaya. Orang tu kaya, nak kaya belaka. Lepas tu deki. Itu boleh mendatangkan musibah pada kita. Lepas tu kata Syekh ini, janganlah kita tengok orang itu lebih daripada kita, berdoalah untuk kebaikan bersama. Itu maksud Syekh ini. Jadi dengan harapan InsyaAllah pada minggu depan kita akan sambung lagi intipati yang ke-6. Tajuk dia, berharaplah akan redha Allah semata-mata. Kita hidup ni tidak perlu lain, redha Allah yang penting. Nak mencari redha Allah, nak cari pahala banyak-banyak. Supaya apa? Bila kita mati nanti, kita boleh guna pahala itu untuk kebaikan kita di sana. Kita takut kita tak ada pahala, bahkan pula kita menjadi muflis di akhirat. Muflis di akhirat, benda benda tu. Kita pahala ada, kata korang ni di akhirat tuntut belaka. Kata korang tu pahala kita beri ke dia. Ada lagi kata korang tu pahala kita beri ke dia. Ada lagi orang tu tuntut, ya Tuhan aku nak mendakwa, dia kata aku dulu, duk hati ni, ambil pahala kita ke dia. Tiba-tiba kat awal keempat pun kita juga tak ada pahala kita ni, ambil dosa di kita pula. Pahala dah kurang dah, dosa dia pula kita tanggung sampai meninggi dosa kita. Maka kena ingat, satu hari di akhirat bersamaan 1000 tahun dunia ni. Lepas itulah bila keluar saja dari neraka, maka masa lama bekas ahli neraka itu akan ada tanda dahi ini bekas ahli neraka. Keluar neraka dah, boleh masuk syurga, tapi tak nak masuk syurga. Keluar neraka tunggu luar tu, takut malu, bab tanda ada dahi dia ni. Maka cari Nabi, mari Nabi, cari Nabi, nak suruh Nabi beri syafaat, buat tanda ini, buat tanda baru masuk dalam syurga. Sebab Nabi kata apa? Barang siapa yang mengucap 2 kalimah syahadah, pasti akan masuk syurga. Dosa ada, neraka dulu, bakon dosa dulu sampai habis. Dosa kata korang, dosa ngumpat korang tu, dosa curi duit orang tu, semua sekali lah, bakor belaka. Habis dosa baru masuk dalam syurga. Kerana apa? La ilaha illallah, mengucap itu. Tapi boleh juga Tuhan tarik orang tu dalam neraka dah masuk syurga. Budak terlepas minggu lepas, budak tu mati dalam keadaan suci bersih, tunggu luar pintu syurga, tak nak masuk syurga. Kenapa kata Tuhan? Nak tunggu ayahku. Mana ayahmu? Dalam neraka. Tak apa, Tuhan kata, Tuhan ambil ayah dia dalam neraka, buat masuk dalam syurga. Gembira budak itu. Tuhan boleh ambil seseorang dalam neraka itu masuk syurga. Dengan apa? Rahmat Allah. Itulah pentingnya nama Allah. Pentingnya nak mencari redha Allah di dunia ini. Jambatan kedua akhirat
di dunia. Carilah pahala banyak. Pastikan makan itu makan ada pahala. Semua benda yang kita buat itu ada pahala. Jangan lupa kata bismillah. Dan diakhiri dengan alhamdulillah. Boleh pahala banyak. Sedekah itu tak kira berapa ribu pun. Pastikan ada setiap hari. Sedekah itu tak sehingga duit. Tenaga kita boleh. Paling kurang pun senyuman kita pun sedekah. Carilah pahala banyak-banyak. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang-orang beriman kepada Allah Ta'ala. Dan bukan seperti mana dia disifatkan oleh Allah dalam surah Wal-As. Demi masa sesungguhnya manusia itu sentiasa berada dalam kerugian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.